Tadi awak ada sebut enaknya makan, berseleranya saya tengok awak makan. Sekarang ni saya nak panggil seorang social media influencer yang kalau kita tengok dengan dia, setengah orang tengok dia berselera, setengah orang tengok dia tak berselera. Tapi saya tengok dia berselera makan. Saya panggil baby Tora-Tora. Seringkali viral di laman sosial, gadis ini mula menjadi terkenal di Instagram dengan membuat video review makanan secara bersahaja sehingga menarik perhatian netizen. Dengan ratusan ribu views dan likes di Instagram terutamanya, gadis berusia 20 tahun ini mampu menjana pendapatan dengan hanya makan mie segera dan pelbagai lagi makanan jenama tempatan. Kita bersama Atira Zulfati atau dikenali sebagai Baby Tora-Tora ini untuk bertanya, motif viral? Terima kasih datang jauh-jauh daripada Kedah MyKL, no? Dia! Awak punya video mula-mula viral kalau tak silap 2 tahun lepas. Awak apa makan choco pie ke apa benda entah. Sambil mengomel apa benda entah. Itu sebenarnya bila punya video tu? 2 tahun lepas, 3 tahun lepas? 2 tahun lepas. So bila awak buat benda tu semua kan? Sekarang ni saya tengok awak banyak kepada lebih makanan tu. Kenapa tu eh? Sebab tu bukan buat saya saja, orang bayar, saya buat je. Makan free juga lah. Makan free betul, orang bayar, kita just makan je lah. Tu start ambil secara free lah. Makin lama tu orang makin kenal. Lepas tu semua peniaga datang kan. Dia pun bagi duit, macam beratus-ratus lah. Kita ambil je lah, kita makan je lah. Dia orang kata promote semua tu. Kita promote je lah. Lepas tu adalah peniaga tu, peniaga makanan. Dia nak tunang, dia boleh kumpul duit kahwin sebab kami promote dia. Kami buat video. Video kami tu ramai orang beli. Baru masa buat review tu, jujur ke tidak makanan tu? Kalau sedap, sedap. Tak sedap, tak sedap ke? Ke sedap? Ya, senyap. Dibayar. Banyaknya sedap. Bila tengah makan tu, apa antara topik-topik dia yang awak bincangkan? Pasal makanan tu lah. Kita cakap lah. Delivery sedap ke apa ke. Biarlah orang nak kata apa. Kisah apa kan. Memanglah kita ni gemuk semua tu kan. Tapi dulu sebenarnya lagi besar pada ni. Betul lah. Aku merasa juga. Betul. Dulu lagi besar. Lepas tu dia buat review makanan. Lepas tu dia kurus. Faham tak? So, macam ni exercise ke? Sebab makanan tu sebenarnya tak makan seorang. Memang dia bagi banyak-banyak kan. 5 bungkus nasi semua. Ketuk pintu bilik, ambil nasi. Kak, tadi customer bagi. Ketuk pintu bilik, customer bagi. So, orang satu rumah, even kawan-kawan cakap macam ni. Tirah tak ada. Kita ni macam kehilangan sumber makanan. Jahatnya. So, maksudnya kawan-kawan awak makan makanan awak lah sebab tu kurus? Coklat. Tirah buat full time buat ni je buat yang ni sebab fokus yang ni, sebab yang ni boleh dapat berkeke kat atas. Aku nak cuba. Fokus yang ni je sebab bukan ambil makanan je, ambil macam-macam. Review makanan pedas sahaja. So, ini sebabkan review makanan ni, apa ni, Tira punya follower daripada berapa jadi ke berapa? Sekarang 225,000 kot. Ya! Seriously, awak punya pendapatan adalah beribu-ribu setiap bulan? Adalah pernah sampai 10,000. Masya Allah. Makan dah gaduh nak keluar. Orang hantar makan. Duit dapat. Tu tak bayar-bayar makanan pun. Habis tu duit tu awak sebab belanja kat mana? Sebab awak tak ada duit untuk makan kan? Semua orang boleh cari duit. Tapi semua orang tak boleh bagi family. Yang tu lah salah satu dia. Maksudnya macam. Aku faham pasal tu. Kau boleh kaya, benda tu kau boleh bagi family kau. So dia mencari pendapatan, dia bagi kepada keluarga. Cakap je lah bagi kau family. Kan bagi tangan tu. Awak ni deep sangat. Okay, mungkin saya negatif sikit. Awak tak rasa ke macam awak ni digunakan atas saiz badan dan kebolehan awak untuk makan untuk mengayakan orang lain? Dok. Sebab apa, kita tolong orang sebenarnya. Tapi orang pun tolong kita. Sebab pendapatan tu lah saya boleh banyak duit kolej, saya boleh beli kat mak saya kereta, saya boleh. Kalau macam saya tak dapat apa, yang penting family saya senang. Macam mana awak boleh mula pun dengan food review ni? Start ramen lah. Ramen kan orang buat lah, apa dia, review biasa-biasa je. Apa makan macam tu je. Kita ramen ni kita kalau nak promote barang orang, kita kena kreatif. Bila awak makan tu,
Tanya je. Tak apa ke? Bila awak makan tu kan, kenapa contohnya bila awak makan kek kan, kenapa awak perlu genggam kek tu pakai tangan eh? Okey, sebab tu saya kata, kita kena ada lain daripada yang lain dalam video untuk tarik view orang. Marketing, strategi marketing. Yalah. Benda pelik sekarang ni orang suka tengok. Betul. Saya memang suka pelik-pelik. Ada pun kata saya ni tak jaga makanan, makan je kan macam apa, gemuk, makan je tahu apa semua. Tapi saya je tak boleh jaga. Makanan tu nikmat. Macam-macam dia kata apa. Biasalah. Kaitkan mak ayah lah semua-semua. Lepas tu. Kaitkan mak ayah. Awak yang mati mak ayah kena kenapa? Tak, nanti dia mati kesian mak ayah dia. Tu. Dah fikir mati dia. Okay, macam Syafa kata Tira dah nampak kurus sikit daripada sebelum. So Tira ada ke niat atau apa, you ada plan ke untuk kuruskan badan? Dulu memang trigger gila. Memang macam terus macam nak push diri kita nak kurus semua-semua kan. Tapi sekarang ni lebihlah pun nak kata kita jatuh dari kita sebab tu dalam di samping ambil review makanan semua ni tapi buat juga jaga juga makan kita macam mana. So sekarang ni awak nak turunkan berat badan untuk kepuasan diri saja, bukan orang lain cakap. Ha, mestilah. Mesti untuk dia. Kita takkan untuk orang lain. Dulu memanglah untuk orang lain. Sekarang ni, no. Kau putih hintar. No. Dah. Aku baca komen. Nak jemput dia ni. Dia tak baca DM dia. So, aku cakap, Tira, tolong baca DM aku. So, aku pun pada masa yang sama, orang komen kat bawah tu. Tanya dia pasal putus cinta. Aku tak tahu. Macam, kenapa kau orang beritahu pasal kau punya putus cinta? Betul ke baru putus cinta? Biasalah. Orang pergi, orang datang tu lumrah kehidupan. Oh, ya. Jodoh tak ada. Masya Allah. Tapi tak apa. Tapi tak apa. Dengan guest kita yang lepas ni.